Konon-konon nak jadi chef hari ni. Saya tolong jelah apa yang boleh, jelah apa yang boleh. Mujur tak mecik. Sekejap lagi kita nak makan apa anak-anak? Nasi ayam. Okey, dah masuk. Mama, kicap masuk sekali ke tak? Oh, kicap tak masuk sekali. Okey, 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 okey. Sekejap, sekejap. Okey. Sekejap ah, 5 minit, 5 minit eh, 5 minit, 5 minit. Oh, nama apa ni? Aidan. Aidan. Aidan suka tak makan nasi ayam? Suka. Lupa nak bagi tahu. Masa masak guna benda ni, korang jangan duduk sebelah macam ni, tunggu macam ni, action macam ni apa semua. Jangan, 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 jangan. Benda ni panas ni. Terasa dia punya wap, haba apa semua terasa ni. Ha. Eh, jangan gaduh sekejap. Bagi papa sekejap je masa. Aduh, kat luar ni gaduh dah. Siapa yang gaduh ni? Naki. Naki ni asyik gaduh je. Baik Aidan eh, bagus dengar kata. Tak lama dah, tinggal beberapa saat je tu. Ha, bunyi. Yes, dah masak. Saya tak nak bazirkan masa. Sekarang dah pukul berapa anak-anak? 11. Eh, 11 apa? Baru pukul 10 lah. Pukul 10 lah. 10? 10.30. Sekarang waktu apa anak-anak? Waktu makan. Awak sikit makan eh. Ni kali kedua. Kali kedua untuk hari ni eh. Pagi tadi breakfast dengan roti dan apa ni? Curry puff eh. Oi! Jangan, jangan, jangan. Saya makan dulu lah. Saya nak try dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Saya nak makan dulu tengok macam mana. Sekejap lagi papa nak kerja berat ni. Papa nak cuci longkang eh. Papa makan dulu eh. Perfect. Sudu mana. Sudu tak ada. Tak apa. Tak ada orang nampak. Tak ada orang nampak tutup macam ni. Okay. Tak ada orang nampak ke? Okay. Perbet. Hey, jangan bising. Perbet. Best. Hari kelima ni makan nasi ayam eh. Ya. Ayam dia. Lembut. Ayam lembut eh. Best lah. Ya, best lah. Saya tunjuk dulu. Aku kan rekod pun. Lembut. Best. Siapa suka makan nasi ayam eh? Saya. Semua eh? Sekejap. Saya makan ni. Saya makan laju. Biasa dalam 3 minit, 4 minit dah habis dah. So, sekejap lagi dia orang pula nak makan. Ah, tangan basuh tu. Tangan awak basuh tak? Oh, best lah. Best lah. Siapa masak nasi ayam hari ni, kita geng. Oh, Mama bagi air suam lah. Mama bagi air suam. Papa dah nak cekek dah makan ni. Nasi dah tinggal separuh dah. Oh, bel. Diamlah papa tengok dekat video ni. Aduh, nak cari duit ni. Nak cari duit sikit. Dapat duit nanti kan boleh beli telefon baru. Telefon siapa? Dawisi. Jatuh adik. Okeylah. Hampir habis dah nasi ayam saya. Hampir habis ya. Jangan lupa subscribe channel Nazrin.